kasih yang dipedua karena memberi peluang kepada saya berucap dalam titah ucapan Juli yang maha mulia yang dipertuan agung. Datuk yang dipertua, pertama saya akan menyentuh tentang kemiskinan. Walaupun Sarawak menerima jumlah pelaburan tertinggi di ketiga tinggi dalam Malaysia, namun negeri ini mencatatkan jumlah isi rumah yang paling tinggi didaftarkan di bawah IKC. Satu sistem pengkalan data bagi membantu kerajaan menyusun perancangan pelaksanaan dan mengawasi kemiskinan dengan lebih baik. Menurut data yang terkini yang dinyatakan oleh Profesor daripada Suhakam Sarawak, pertama, rekod IKC pada tahun 2018 terdapat kira-kira 30% daripada dalam pengkalan data itu adalah dari Sarawak. Penduduk Kelantan menduduki tempat kedua, sementara itu diikuti dengan Sabah tempat ketiga. 7 daripada 10 daerah yang miskin di Malaysia ialah Sarawak dan Lubuk Hantu salah satu daripada 7 daerah tersebut. Dan Sarawak juga berada di bawah pendapatan pertengahan negara iaitu 5,228. Sarawak hanya mencatatkan 4,163 menurut Jabatan Statistik. Kerajaan memerlukan perlu menangani masalah kemiskinan ini, negeri ini mungkin bergerak terlalu pantas. Pada hari ini, dengan izin, saya mengesah agar lebih banyak usaha dari Kerajaan Persekutuan bagi memastikan golongan miskin dan kurang bernasib baik tidak ketinggalan di pinggir dalam arus pembangunan di Parlimen Lubuk Hantu. Pembangunan asas infrastruktur wajar diutamakan pada jalan raya, bekalan air bersih, elektrik dan komunikasi di kawasan Lubuk Hantu untuk membolehkan bahagian kekayaan yang lebih sama. Ini akan meningkatkan lagi pendapatan dan equity ekonomi. Secara dasarnya, walaupun tidak mendapat manfaat dalam bentuk kewangan secara langsung, tetapi pelbagai faedah terutama dalam aspek keselesaan, kesejahteraan, taraf pendidikan, meningkatkan taraf ekonomi rakyat dan seterusnya mengeluarkan Lubuk Hantu daripada kategori daerah termiskin di Malaysia. Tuan yang Datuk yang dipertua, kita sering berbicara mengenai perkongsian kemakmuran bersama, pembangunan yang adil dan seksama, pengahagian kekayaan yang sama rata dalam membasmi kemiskinan. Dengan itu, saya percaya geran persekutuan dan peruntukan sewajarnya sesuai dengan janji asal ketika Malaysia ditubuhkan dapat dilaksanakan secara telus. Kita bercakap tentang pembinaan flyover, kita bercakap tentang LRT, kapal lapangan terbang, kemudian ekonomi digital. Tapi penduduk di luar bandar masih lagi dalam keadaan daif. Hanya mampu menggunakan jalan balak. Ada yang belum menikmati kemudahan infrastruktur jalan raya, mereka masih lagi menggunakan perahu panjang sebagai pengangkutan utama. Oleh demikian, saya mengesah kerajaan mengutamakan pelaksanaan projek infrastruktur. Pertama, projek Jalan Ulu Lemanak yang telah diluluskan oleh KPLB dalam projek naik taraf bekan Jalan Balak di Sarawak fasa 4 bahagian Seri Aman dengan kos keseluruhan jumlah 12.42 juta. Skop projek adalah naik taraf bekan Jalan Barat sepanjang 27 km yang melibatkan jajaran kawasan Sebeliau Uyau. Kedua, jalan raya menghubungkan setiap rumah panjang di Ulu Batang Air dengan kos 187 juta perlu diteruskan. Dan ketiga, naik taraf Ulu Sekerang Lubuk Hantu fasa kedua
dengan kos keseluruhan 28.5 juta yang telah diluluskan pada bajet yang lepas. Cadangan Jalan Basi Engkli menaik taras panjang 12 kilometer, dan yang kelima, cadangan jalan dari Iman Resort Batang Air ke Rumah Panjang Menyang Delok. Inilah satunya, salah satu daripada faktor yang melibatkan kawasan ini tertinggal di takuk kemiskinan. Peranan yang signifikan dan kerajaan itu membuka peluang pertanian untuk masyarakat setempat mengusahakan ladang sawit, penanaman getah, kebun lada, kolam ternak ikan dalam membangunkan sosioekonomi sekaligus meningkatkan taraf hidup mereka. Semua ini membantu mentransformasikan ekonomi penduduk di sekitar tempat lubang itu. Datuk Yang Dipertua, saya beralih kepada COVID-19. Pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP oleh kerajaan sejak 18 Mac lalu yang bertujuan untuk memutuskan rentaian COVID-19 di Malaysia turut memberi kesan kepada pelbagai faktor terutama di kawasan luar bandar. Pekebun kecil yang mengusahakan ladang, pekebun getah, kebun lada dan lain-lain menghadapi masalah memasarkan pertanian akibat penutupan beberapa sektor sokongan seperti peruncitan dan pengangkutan. Kekurangan rizab tunai memburukkan lagi masalah memandangkan mereka bergantung pada pendapatan jualan harian. Amalan pergerakan sosial SOP yang dilaksanakan sepanjang Perintah Kawalan Pergerakan ini telah menyukarkan lagi pergerakan bagi mereka yang tinggal di pendalaman masih menggunakan perahu sebagai pengangkutan utama mereka. Kalau kebiasaan mereka menggunakan sebuah perahu semasa Perintah Kawalan Pergerakan, terpaksa menggunakan 2 atau 3 perahu. Ini akan menambahkan kos pengangkutan bagi mereka yang ingin keluar membeli keperluan harian disebabkan terpaksa membayar lebih untuk membeli petrol. Keadaan lebih menyulitkan bagi mereka yang ingin mendapatkan rawatan di klinik ataupun hospital yang berdekatan apabila Perintah Kawalan Pergerakan PKP dihadkan kepada 10 kilometer. Dalam Parlimen Lubantu, hospital terdekat adalah Hospital Sri Aman yang jauhnya kira-kira 80 kilometer dari Pekan Lubantu. Dan klinik kerajaan yang beroperasi lokasinya lebih daripada 10 kilometer daripada rumah panjang yang berdekatan. Bagi penduduk di pedalaman, bantuan wang tunai RM500 hingga RM1,600 amat bermakna, dan untuk mendapatkan tunai itu bukan mudah kerana melibatkan perjalanan sukar dan sekatan antara daerah. Terdapat juga keluarga di pedalaman yang tidak dapat menanggung kos pengangkutan kerana perjalanan yang sukar untuk berurusan kecawangan mesin ATM terdekat. Ada peluang dengan hampa apabila mesin ATM tidak berfungsi kerana tergendala ataupun kehabisan wang, dan ketika itu pasti barisan sangat terpanjang. Baru-baru ini satu bot karam, perahu karam di kawasan Empangan Batang Air selepas balik daripada menerima bantuan sara hidup rakyat. Adalah sungguh sedihnya kejadian yang menimpa mereka dalam keadaan begini. Oleh itu, saya sangat-sangat berharap agar kerajaan pusat memandang berat masalah dialami masyarakat di Lubantu, seterusnya mempertimbangkan untuk menyediakan kemudahan bank ataupun menambah penghematan ATM di kawasan Lubantu. Ini adalah antara beberapa hikmah COVID dan Perintah Kawalan Pergerakan PKP dikenakan oleh kerajaan, yang mana banyak perkara yang diperlihatkan dan sangat penting untuk diselesaikan. Persoalan besar yang harus direncanakan ialah apakah tindakan selepas ini? Bagaimanakah ia harus dilakukan? Datuk Yang Dipertua, umum mengetahui masalah domestik di Sarawak
dengan liputan internet yang tidak dapat dicapai sepenuhnya dan taburan infrastruktur luar bandar yang tidak teratur, ini memberikan masalah kepada sistem pembelajaran dan talian sepanjang perintah kawalan pergerakan PKP. Kemudahan infrastruktur dan jaringan internet ini saling memerlukan kegagalan salah satunya akan menyebabkan proses pembelajaran dalam talian tidak dapat dilaksanakan sepenuhnya di luar bandar. Masih ramai anak-anak di luar bandar, terutama di kawasan parlimen saya, yang tidak dapat mengikuti pembelajaran secara dalam talian kerana berdepan dengan capaian internet yang tidak memuaskan. Selain masalah kekurangan infrastruktur asas lain, di samping itu masalah banyak sekolah pendalaman dan parlimen luar bandar tidak dapat dihubungkan dengan perkhidmatan telefon dan kemudahan capaian internet. Begitu juga keadaannya di sekolah-sekolah pendalaman seperti SK Nengah Menjebat, SK Nengah Menjual, SK Nengah Tibu, SK Ulu Lemana dan SK Ulu Engkari dan Entalau. Keadaan ini lebih menyedihkan di kawasan mohon untuk memasuki Institut Pendidikan Guru IPG di Sarawak. Seperti yang telah didedahkan di sebuah akhbar tempatan, hanya 77 atau 31.5% daripada 244 pemohon dari kaum Dayak yang berjaya memasuki sebuah institusi pendidikan guru IPG di Sarawak pada tahun ini. Kaum Dayak yang terdiri daripada Iban, Bedayu, Orang Ulu dan kaum etnik lain yang lebih kecil, isu ini mencerminkan ketidakseimbangan kaum yang amat ketara dalam pemilihan guru pelatih. Kementerian Pendidikan Malaysia perlu menjelaskan kenapa hanya 77 atau 31.5% daripada 244 pemohon yang berjaya memasuki institusi pendidikan tinggi IPG di Sarawak pada tahun ini adalah dari kaum Dayak. Bagaimanakah merit justifikasi yang didasarkan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia dalam mekanisme pemilihan guru pelatih untuk kelayakan memasuki institut perguruan di Malaysia? Saya mengesa tindakan holistik dan segera dapat diambil demi kebaikan dan pemilihan guru pelatih yang adil dan semua kaum di Sarawak. Rakyat Sarawak sentiasa menjadi kebanggaan dan mempunyai keharmonian dalam kepelbagai kaum bersama-sama menjalinkan perpaduan yang kukuh. Ilmu pada hari ini adalah teknologi pada masa hadapan. Kata-kata yang pernah diujarkan oleh Edward Teller, seorang pakar fizik ini menunjukkan bahawa teknologi sentiasa berkembang mengikut peredaran zaman dan perkembangan ilmu. Dengan ini, saya ingin mengakhiri perbahasan saya dengan penuh harapan semoga kita di dalam Dewan yang mulia ini berjaya mencapai kesepakatan
dalam menangani kemiskinan untuk merealisasikan sebuah Malaysia yang adil kepada semua rakyatnya. Perubahan kita tidak akan terjadi jika kita menunggu orang lain atau waktu yang lain. Kitalah yang ditunggu-tunggu, kita adalah perubahan yang dicari. Dengan itu, saya mohon menyokong perubahan saya. Saya awal sikit, habis. Sekian, terima kasih. Terima kasih.